Yang beritahu nak berpisah. Hari raya ni sepatutnya mengingatkan silaturahim, bukan memutuskan. Tak, saya tak pernah kisah aku nak balik kampung mana. Saya tak tahu nak balik kampung saya. Sebab you belum kahwin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalam muka. Dahlah, siapa pun tak boleh balik. Sana tak boleh pi, sini pun tak boleh pi. Nak rentas negeri pun tak boleh. Mak, rindu nak balik, Mak. Assalamualaikum. Oh, Kak No. Waalaikumsalam. Kami datang nak beraya. Tengok ni, cerita nasional tu saya bawa. Selamat Hari Raya, Kak Noh. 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 Kak Noh mesti bangga kan dapat kawan macam kami. Kan, kan, kan? Noh, apa lagi Kak Noh? Kak Noh tu aduh, apa main rumah Kak Noh? Thank you. Ni, main tengok Hari Raya bangun Kak Noh, main. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Pusamadia Dr. Muzamil bin Yusof, pengarah Pusat Pembangunan dan Perkhidmatan Pelajar UNIMAP. Salam Syawal kepada semua warga, staf dan juga pelajar UNIMAP. Dalam kita meraihkan Syawal 1442 yang penuh dengan norma baru ini, ingin saya tekankan bahawa terus mengamalkan 3W iaitu wear, wash dan juga worn, supaya kita dapat bersama-sama membendung wabak COVID-19. Akhir sekali daripada saya dan warga P3P ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Syah Aidat bin Shuaib, Timbalan Pengarah P3P, mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Tersusun rapi 10 jari, bunga meluk si bunga melati. Ucapan dihantar pengganti diri, mohon maaf setulus hati. Pelita diletak di atas para, hendak dinyala di tepi perigi. WhatsApp dihantar pengganti kad raya, tanda ingatan di Aidilfitri. Raya pertama cantik berseri, berbaju kurung bagai puteri.
duit raya jangan lupa diberi. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Kak Noor at Raya, it's a RAY!